Blender Cycles dah ada pencabar? Hai, saya Asrul Nasirudin. Ini adalah video pengenalan bagi D5 Render. Sebelum saya mulakan, biar saya ceritakan dulu kenapa saya sangat suka dengan 3D. Sejak dari zaman belajar lagi, saya menggunakan Lightwave untuk semua kerja-kerja 3D. Lightwave adalah sebuah perisian yang pada saya amat mudah sekali digunakan untuk kerja-kerja modeling dan juga rendering. Dengan bantuan satu add-on tambahan iaitu F' oleh Worley Laboratories, saya berupaya mendapatkan hasil lighting secara real time. Walaupun pada waktu itu konsep real time masih lagi terlalu awal dan ianya tidaklah sepantas mana pun sebenarnya. Namun, ianya adalah satu-satunya cara yang boleh mempercepatkan kerja-kerja lighting. Kemudian, beberapa tahun seterusnya, saya beralih pula kepada Blender kerana tools untuk modelingnya hampir sama dengan Lightwave dan ianya tidak sesukar perisian 3D yang lain yang ada di pasaran ketika itu. Serta ianya percuma. Dan apa yang membuatkan saya terus setia dengan Blender adalah kerana enjin rendernya yang memberikan saya real-time feedback sama seperti F'. Malah lebih bagus lagi kerana ianya berpuluh kali ganda lagi pantas. Tak lain tak bukan, enjin render tersebut adalah Cycles. Cycles adalah salah satu sebab mengapa saya suka menggunakan Blender. Cycles Ray Trace Render Engine bagi Blender adalah sangat laju dan sangat mudah digunakan. Saya berupaya mendapatkan hasil render yang cantik dan hampir realistik dalam beberapa klik saja. Kemudian, Blender 2.8 memperkenalkan EV, sebuah enjin render baru yang membolehkan artis 3D mendapatkan hasil render dengan lebih pantas berbanding Cycles. Tapi, EV ada kelemahannya. Untuk mendapatkan hasil render yang cantik dan realistik seperti Cycles, artis juga perlu banyak membuat percubaan tetapan render dan juga shader. Kerap kali juga hasilnya tak seperti yang diharapkan. Saya rasa Cycles akan menjadi sepantas EV dalam tempoh 5 tahun lagi apabila teknologi RTX oleh Nvidia dapat digunakan sepenuhnya oleh Blender. Namun, segalanya berubah selepas saya mengenali D5. Jika ini adalah pertama kali anda menonton dan melawat channel saya, jangan lupa tekan butang like dan subscribe untuk mendapatkan notifikasi bagi video akan datang. Saya ucapkan selamat datang dan semoga anda mendapat sesuatu yang bermanfaat dari video-video ini. Baiklah, D5 Render. Perisian D5 Render adalah sebuah real-time renderer berasaskan teknologi real-time ray tracing. Ianya menggabungkan kelebihan antara teknik ray tracing dan juga rasterization untuk mendapatkan interaktiviti secara real-time dan juga imej yang fotorealistik pada masa yang sama. Ianya dibangunkan oleh Dimension 5, sebuah syarikat teknologi yang berpangkalan di Nanjing, China. D5 mudah untuk menghasilkan render berkualiti tinggi untuk seni reka bangunan dan dalaman di samping dengan antarmuka yang ringkas dan straight to the point. Untuk menggunakannya, hanya import 3D model, letakkan texture, masukkan lampu dan render. Namun, anda perlu mempersiapkan dahulu scene 3D tersebut di dalam perisian 3D yang lain. Untuk ini, saya gunakan Blender. Apa lagi yang ada dalam D5? Untuk setting cahaya, semuanya hanya perlu dilakukan di bar tetapan di sini. Anda mahu ubah kekuatan dan arah cahaya matahari? Cek. Anda mahu ubah siang kepada malam? Cek. Nak guna HDRI dan juga import HDRI sendiri? Cek dan cek. Set tetapan kamera dan cari angle untuk komposisi yang menarik dengan butang WASD pada keyboard. Alah, macam dalam Blender tu. Cek. Save preset kamera? Cek. Letak efek depth of field? Cek. Letak cahaya lampu untuk ruang dalaman? Cek. Nak letak efek bloom? Cek. Dan bonus untuk mereka yang ada kad grafik RTX. Berita baik untuk anda. D5 memberikan pilihan untuk RTX On dan juga Nvidia DLSS. Wowsome! Selain itu,
D5 juga didatangkan dengan assets percuma untuk mempercepatkan lagi proses texturing. Bagi mereka menggunakan versi Pro, anda juga turut disediakan dengan model-model 3D sebagai aset seperti pokok dan tumbuh-tumbuhan, kenderaan dan juga manusia. Terdapat 3 jenis lesen untuk pengguna D5, iaitu lesen community, lesen education dan juga lesen Pro. Lesen community dan juga education adalah percuma untuk digunakan. Saya baru saja mencuba D5 dengan lesen community dan akan memohon untuk lesen education untuk cuba ciri-ciri tambahan D5 yang telah dikunci dalam versi community. D5 turut menyokong format 3D lain seperti SketchUp, FBX, 3ds Max, menerusi converter plugin untuk setiap format tersebut. Plugin untuk Blender masih lagi dalam fasa beta. Ianya ada dalam support forum D5. Namun, saya berjaya menggunakannya tanpa ada sebarang masalah. D5 bukanlah sebuah perisian yang sempurna. Ia juga turut mempunyai beberapa kekurangan. Salah satunya, anda tidak dapat mengubah kedudukan model 3D yang telah diimport ke dalam D5. Semuanya perlu dilakukan terlebih dahulu di dalam perisian 3D kegemaran masing-masing seperti Blender. Akhir kata, D5 dibuat khusus untuk arkitek dan juga pereka dalaman. Namun, anda sebagai artis 3D juga patut menggunakannya. Anda boleh berlatih dahulu dengan D5 untuk mendapatkan konsep pencahayaan yang sesuai dan pantas bagi scene 3D animasi sebelum memulakan pencahayaan yang sebenar di dalam Blender dan juga perisian yang lain. Saya Asrul Nasirudin. Sehingga kita berjumpa lagi dalam video akan datang. Jangan lupa untuk tekan butang like dan subscribe. Kerana setiap like dan subscribe akan membolehkan channel ini berkembang dan memberikan manfaat kepada ramai lagi. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye!